Jadi tuan-tuan dan puan, untuk customer ni dia order satu set racing Wave125. Boleh tengok dekat sini, set racing Wave125 57mm. Okey tuan-tuan dan puan, so hari ni kita ada set daripada Shopee juga, customer kita ni yang order crash plate 3-in-1 untuk EX5 sekali dengan spring valve. Okey, so ini adalah customer kita yang direct dengan kita sebenarnya. Okey, dia order satu set racing untuk EX5 Dream dan juga W100R, sama sajalah. Okey, dua-dua motor ni mengongsi platform enjin yang sama, berkongsi lah. Okey, enjin platform yang sama. So ini adalah set racing EX5 Dream ataupun W100 ataupun W100R. Okey, 53mm blok daripada Espada, carburetor Wave125 24mm, intake pipe daripada Espada saiz 24mm, clutch plate 3-in-1 Racing B, spring valve OKO made of Japan. Tengok. Okay, coil racing. Okay, coil racing Cozy EX5, top set copper special daripada ASHUKA Japan Technology, timing chain 88R beserta roller untuk EX5 Dream Wave 100, camshaft high speed high cam S4 CDI Espada. Okay, cukup satu set ni. Banyak jenis set kita ada untuk EX5 Dream sebenarnya. Okay, so tak ada masalah. Cantik bosku. Terima kasih customer yang order dengan kita. Okay, kita ada juga set 54, 55, 56, 57 dan juga 58 untuk EX5 Dream. Okay, so PM kita. Macam mana tuan-tuan nak custom order, no problem. Okay, sekarang ini adalah customer kita pula. Okay, sebenarnya ni customer yang COD, tapi tak apalah, kita masukkanlah sekali. Okay, customer yang COD dekat dengan area kita. Satu clutch plate Racing B, CD Espada. Okay, auto butch. Okay, ataupun jet auto EX5 daripada Racing B, dan juga coil Cozy. Okay, so ni customer kita nak COD lah. So kalau nak COD berdekatan dengan area kita, just bagi tahu sahaja. Kalau dekat kita set, no problem bosku. So ini adalah carburetor TS125 customer kita. Okay, customer kita yang ni. Okay, yang order daripada Shopee, customer daripada Shopee yang ni. Dan juga sama seperti ini, customer daripada Shopee juga. Sebenarnya asalnya dia order hyperclutch brand ASSY Racing, tapi untuk kali ni disebabkan kita tak ada stok untuk ASSY Racing, kita tanya. So dia willing to tukar kepada brand Tobaki. Bukan saja brand Tobaki kita ada, kita ada juga brand GTC, kita ada juga brand Espada, kita ada juga brand SYS. Okay, banyak sebenarnya yang kita boleh tukar. Tapi biasalah, Tobaki sekarang barang hangat. So nampak tak cantik kan bosku, Tobaki hyperclutch. Dan ini adalah customer kita yang direct juga dengan kita. Satu set barang Legenda. Okay, head dan juga cam sahajalah. Okay, so dua barang ni sahaja. Dia order satu camshaft racing SRS 110 beserta head Espada 2327. Cantik kan, terbaik ni bosku. Dan satu lagi customer yang order coil racing beserta plug. Okay, ini adalah untuk EX5 lah. Okay, coil EX5 dan plug pun untuk EX5. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Alhamdulillah, set yang pertama kita pada hari ini set daripada Lazada. Customer kita daripada Lazada order set racing basic Wave125 57 seperti mana yang kita boleh tengok dekat depan ni. Okey, kita boleh tengok blok Espada sekarang. Okey, dengan piston yang terbaru. Piston 57mm, blok 57mm. Boleh nampak dekat situ. Okey, satu set siap piston, pin ring clip. Carburetor NSR 150 PE28 daripada API. Gasket ASHUKA. Gasket ASHUKA Wave125 top set 57mm. CDI Wave125 BRT Power Max. Camshaft high speed high cam S4 untuk Wave125. Coil racing daripada Leo. Dan free gift plug KG power. Boleh tengok dekat sini. Ini adalah set 6-in-1 beserta dengan free plug. Termasuk dengan plug 7 dalam 1 lah.
Ini customer kita daripada Lazada. Boleh tengok dekat sini ya. Customer number 2 kita hari ni kita tengok dekat sini. Dia order juga satu set racing sama daripada Lazada juga. Dream 53mm block cozy. Okay, boleh kita tengok dekat sini semua barang-barang dia. Barang-barang dia kita boleh tengok dekat sini 8 dalam 1 Okay, block racing saiz 53mm cozy, siap piston pin ring clip. Carburetor ASSY 150 PE28 daripada API. Clutch plate 3-in-1 racing B, siap gasket dan spring. Intake pipe untuk ASSY 150 universal. Coil cozy, gasket top, camshaft high speed, CDI Espada. Kita boleh tengok dekat sini 8 dalam 1 dan beserta free gift plug and GKG power. Boleh tengok dekat sini semuanya. Okay, satu set 8 dalam 1, free gift plug jadi 9 dalam 1. Terima kasih customer kita daripada Lazada. 2 customer kita daripada Lazada.